Seterusnya kita pergi kepada Samsung Galaxy S4. Ini adalah peranti yang sekilas pandang jika anda lihat pada bahagian hadapan sebenarnya tidak menunjukkan perbezaan yang ketara. Tetapi banyak perbezaan dilakukan dari segi internal dan juga luaran panel belakang. Anda melihat sekarang mungkin bentuk masih lagi mempunyai rekaan seakan batu sungai. Tetapi pada Galaxy S4 ini, ianya tidak lagi terlalu severe dengan rekaan panel belakang yang seperti carbon fiber yang membuatkannya kelihatan lebih ranggi. Satu perkara menarik tentang peranti ini ialah ianya mempunyai skrin sebesar 5 inci dengan resolusi Full HD. Ini adalah peranti pertama Full HD pada peraga Samsung Galaxy S dan juga yang pertama juga menggunakan chip pemproses 8 teras. Jika saya boleh baca di sini ialah 1.6 GHz 8 teras pemproses Exynos. Kamera utama pula adalah 13 MP pada bahagian belakang dengan satu flash dan juga 2 MP pada bahagian hadapan. Antara fungsi menarik yang diperkenalkan pada peranti ini selain penggunaan skrin Full HD ialah di mana ianya adalah yang pertama dilengkapi dengan aplikasi Samsung Health untuk menjejak kesihatan pengguna. Juga ada fungsi group play. Jika anda ingat group play pada satu ketika dulu, jika anda ada beberapa kawan yang mempunyai juga Samsung Galaxy S4, anda boleh memainkan lagu yang sama pada peranti rakan-rakan anda pada waktu serentak. Dengan kata lain, anda boleh menjadikan satu ataupun pelbagai Galaxy S4 secara bersiri untuk menjadi sebuah pembesar suara di dalam parti, contohnya secara serentak. Dan juga ada air view dan air gesture. Ini saya rasa jika anda ingat iklan-iklan yang pada S4 pada ketika itu, jika anda menerima panggilan telefon misalnya dan tangan anda basah, kerana peranti ini masih lagi tidak ada kemampuan kalis air, tanpa perlu menyentuh skrin, anda boleh menjawab panggilan telefon dengan hanya melakukan gesture tangan. Jadi, sistem seakan Jedi ini menjadi fungsi paling menarik pada S4 pada ketika itu dan aneh sekali sekarang dah tak ada. Jadi, seterusnya kita pergi ke Samsung Galaxy S5. Dan Samsung Galaxy S5 melakukan perubahan mendadak dari segi rekaan, kembali semua kepada rekaan lebih berkotak yang mengingatkan kita kepada rekaan Samsung Galaxy S2 suatu ketika dahulu. Ini adalah peranti pertama dalam keluarga Samsung Galaxy S yang mempunyai kemampuan kalis air dan debu IP67 sahaja dan anda boleh melihat panel bahagian belakang yang mempunyai bonjolan seperti bola golf. Antara benda yang saya kurang gemar pada S4 pada waktu saya mengulas ketika waktu itu ialah di mana ianya terlalu licin. Dan dengan Samsung Galaxy S5 ini dengan panel yang mempunyai bintik-bintik, Samsung berharap adalah lebih mudah untuk memegangnya dan ianya tidak terlalu licin. Tambah lagi, satu perkara lagi yang unik tentang S5 ialah di mana port pengecasan pada bahagian bawah mempunyai pintu yang menutupnya bagi memastikan peranti kalis air. Dan keunikan tidak terhenti di situ di mana jika anda boleh lihat port pengecasan yang digunakan adalah port pengecasan yang mungkin anda boleh lihat pada sebuah external drive kerana ia bukan sebuah micro USB biasa tapi ada satu lagi kepala tambahan. Ini adalah bagi menyokong sistem pengecasan yang awal pada waktu tersebut memerlukan sambungan yang agak aneh ini. Jadi, bagaimana dengan spesifikasi? Jadi, spesifikasi untuk Samsung Galaxy S5 ialah Snapdragon 801, RAM 2 GB, storan sehingga 16 GB, kamera 16 MP pada bahagian belakang dan 2 pada bahagian hadapan, skrin 5.1 inci dan jika anda perasan pada bahagian bawah bump kamera ini adalah peranti pertama dalam keluarga Galaxy S juga dengan pengimbas cap jari. Bukan pengimbas jari, mengesan nadi anda. Pengimbas cap jari sebenarnya terbina di dalam home button pada bahagian hadapan. Kita bergerak pula kepada Samsung Galaxy S6 dan Samsung Galaxy S6 ini mungkin antara yang paling kontroversi yang dilancarkan setakat ini kerana akhirnya bateri tidak boleh ditanggalkan. Tak terhenti di situ, bukan saja bateri tidak ditanggalkan, ini adalah peranti pertama juga yang tidak menyokong penambahan memori dalaman menggunakan kad microSD. Alasan diberikan pada waktu tersebut ialah peranti ini menggunakan sistem memori UFS yang pada waktu tersebut adalah terpantas dan kad-kad microSD yang ada di pasaran tidak cukup pantas. Mereka katakan jika diletakkan juga kad microSD, ia akan memperlahankan sistem. Anda boleh lihat ni antara muka Samsung Galaxy S6 dan Samsung Galaxy S6 ini juga mempunyai rekaan yang akhirnya logam semenuhnya pada bahagian bingkai dan panel kaca pada bahagian belakang. Penggunaan panel kaca pada bahagian belakang ini adalah sebab mengapa Samsung katakan tidak lagi boleh untuk menyertakan sistem bateri yang boleh ditanggalkan sendiri oleh pengguna. Jadi untuk mengurangkan rasa kecewa di kalangan pengguna, ia memperkenalkan beberapa fungsi baru. Skrin kali ini adalah Quad HD. Kamera yang mempunyai kemampuan untuk mengaktif fokus di mana ia boleh mengikut pergerakan objek yang diambil di dalam kamera. Model ini juga ada satu model dipanggil S6 Edge yang merupakan yang pertama daripada keluarga Galaxy S yang mempunyai dui lengkung pada bahagian sisi. Dan ini yang membuatkan lebih menarik. Yang ada pada tangan saya ini hanya model yang biasa saja, S6 biasa, dan ia juga memperkenalkan TouchWiz yang kurang mempunyai bloatware pada waktu tersebut. Yang kita umum tahu, orang selalu komplain pada model-model terdahulu TouchWiz banyak sangat bloatware, dan kali ini Samsung mendengar apa yang diberikan oleh pengguna dan membuang banyak bloatware dan menggantikannya dengan aplikasi Google yang sedia ada.